Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Professor Anwar Chancellor dan professors and staff, students, saudara saya, my brother Dr. Abdullah Sheikh Abdul Majid Zindani. Abdullah is the son of a very known, learned scholar of Islam, a very distinguished alim, Sheikh Abdul Majid Zindani, known throughout the world. And we, in our generation, consider him as our teacher. He is a great friend of Muslim intellectual luminaries such as Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, and therefore the presence of Dr. Abdullah is of course a great honor for us. Yemen, as the Vice Chancellor has alluded to earlier, is one of the countries now undergoing a very turbulent period. The Muslim world is having to endure what we consider an almost catastrophic experience. Not since the battle and the war against colonial powers, the Italians in Libya, the French in Algeria, the Dutch in Indonesia, have we seen sufferings of such magnitude. But today we are having to deliberate a very fundamental question: the issue of fanaticism or extremism. The Vice Chancellor is of course correct. When the colonial powers tried and annihilated massive members of the population in the Muslim world, they don't call themselves extremists or fanatics. I remember when I was a young student reading George Bernard Shaw in his description of the Englishmen conquered half the world in the name of democracy, chopped off the king's head in the name of republicanism. So it is always a rationale for their action, contrary to the results. You actually colonize, and you call it democracy or Christianization efforts. But notwithstanding that, there's also a fundamental issue which we have to address, that Dr. Abdullah will deal, that we have and we better acknowledge that there is a serious flaw in the understanding of Islam among Muslims, that you condone killings, abuse, massive annihilation of your own people in the name of jihad or your religion. You can kidnap girls or women, Boko Haram. You deny women their rights in Afghanistan, the Taliban. Some here also deny, but this is a different question. You have, for example, massive murder committed by Bashar Assad. More than 150,000 Syrians killed. Most churches destroyed. Millions are now refugees, committed by Muslims themselves. Then, this brought about this anxiety, anger, frustration, exasperation of such magnitude that people resort to extremist and fanatical actions. I organized a small gathering at home last night in the presence of Sheikh Nuruddin Lemu from Nigeria, and also Sheikh Yahya Ibrahim, originally Egypt and now one of the known imams and da'i in Australia.
Now, Sheikh Nuruddin was telling me this is an interesting episode of Boko Haram. You never know how it began, who funded it. But the point is, you have Muslims who claim themselves alim, who can give fatwa on their own, and we have a small following. If they say kill, they will kill. That is why the central issue here is knowledge and education and hikmah and understanding. Boleh, can I move on a bit of bahasa? Di antara perkara yang kita harus bicarakan dalam konteks memerangi ekstremisme ataupun fanatisme, dan benar apa yang disebut oleh Naib Chancellor, tidak semestinya terikat dengan diskurs atau wacana yang ditentukan oleh Barat. Kerana wacana yang ditentukan oleh Barat itu punyai maksud mereka tertentu. Kita harus memulakan wacana yang kita tentukan. Tetapi kita tidak akan berlaku adil sekiranya kita menutup semua permasalahan kita dengan menyalahkan orang lain. Perpecahan di Syria sebab Barat. Ya, tetapi yang bunuh juga orang kita. Iraq, permusuhan yang sengit di antara Syiah dan Sunni yang sebelumnya sudah 1000 tahun tidak begitu kencang seperti mana berlaku sekarang. Ini mengingatkan saya satu teks, dan kalau boleh saya syorkan anak-anak mahasiswa UNISEL meneliti atau menelaah. Teks yang ditulis puluhan tahun yang lalu oleh Syekh Taha Jabir Al-Alwani, bahasa judul Arab yang asalnya Adabul Ikhtilaf fil Islam, Ethics of Disagreement in Islam. Perbedaan pendapat itu dimungkinkan dan ada ukuran atau etika yang tertentu. Tetapi bila ini tidak berlaku, saya tidak tahu makna sama ada diterjemahkan dalam bahasa Melayu tidak. Ada etika, ya. Okey, dan boleh sebarkan. Buku itu nipis, buku kecil. Tetapi hujahnya itu sangat mendalam. Kita boleh lihat umpamanya wacana sama ada dalam politik atau ekonomi atau sosial, malah dalam kegiatan Islam sendiri. Setuju? Okey. Tak setuju? Kafir. Setuju? Maka kita jadi seorang yang ikut jamaah. Tak setuju? Terus dikutuk begitu keras. Ini melanggar apa yang disebut tata susila dan adab dakwah. Bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Bahawa perbezaan pendapat itu dibolehkan, bukan untuk menghukum. Di kalangan anak muda masa itu, kalau sudah ikuti sejarah kezaliman Jamal bin Nasir terhadap pemimpin-pemimpin gerakan Islam termasuk Syahid Syed Qutb. Bila Syed Qutb dihukum gantung, Syed Qutb ini orang yang menafsirkan, menulis tafsir fi zilal Al-Quran, seorang pemimpin, seorang yang petah dalam bicaranya, yang menulis social justice in Islam yang diterjemah oleh Ismail Faruqi selain daripada fi zilal Al-Quran, di bawah lindungan Al-Quran tafsir. Tetapi bila dihukum gantung, timbul gerakan yang agak ekstrim kerana pertahankan sosok pemikiran Syed Qutb, disebut Qutbiyun, yang keras. Tapi yang saya nak sebut di sini, bila dalam keadaan begitu, bila gerakan yang agak keras itu melanda gerakan Islam, muncul pemimpin gerakan pada masa itu, Hasan Hudaibi, yang menulis, mengingatkan anak-anak muda, doa la qudah. Kita ini pendakwah, menyampaikan risalah. Bukan semua orang boleh jadi menghukum, terus hukum. Dengar satu ayat, baca, hukum. Dengar satu pendapat, bagi satu pendapat, hukum. Tak tahu selok-beloknya, tak mendalami permasalahannya. Mendengar semua. Sebab itu universiti dan UNISEL saya sebut beberapa tahun yang lalu, masa kita mula ambil alih Pakatan Rakyat dan mentadbir, saya kata mesti ada ruang yang terbuka.
mesti memperlihatkan suatu suasana universiti yang berbeza dengan universiti-universiti lain dari negara kita. Mesti memberikan ruang secukupnya bagi anak mahasiswa bersetuju, berbeza pendapat, ya, berwacana dengan bebas tanpa rasa tertekan atau takut. Boleh menegur teman, boleh menegur sopan Naib Chancellor, boleh menegur Menteri Besar. Dan Menteri saya tak tahu. Jadi ini suasana yang katakan sesuai dengan apa yang disebut an ethical foundation, satu. Keduanya, an intellectual tradition. Ya. Kalau tidak, orang ini tak boleh masuk. Orang ini sekat. Kalau ada tarbiyah, ini mesti sosok ini saja. Yang lain tak boleh. Penceramah begini saja boleh masuk. Apa bedanya dengan pendapat UMNO? Lebih kurang saja. Ya. Sebab itu saya katakan, universiti ini, ya, dan kuliah, itu ingat, kuliah itu bahasa Arab. Kuli, dia mesti menyuluh. Sikapnya lebih terbuka, lebih ruang. Sebab itu saya menunjukkan, sekali lagi menekankan, bahawa universiti ini harus segar dengan percambahan ilmu dan maklumat. Ini kemudian dia bangkitlah. Ini mungkin liberal dan pluralisme. Ada puak-puak menentang pula. Apa salahnya kalau kita plural? Rahmatan lil alamin itu plural. Ya. Tapi bukanlah plural, maknanya plural dalam arti kata menyamakan semua agama dan tidak. Menghormati, memuliakan, ya, dan cuba mendengar. Sebab itu sudah lihat dalam wacana kita, jadi terlalu banyak sekatan. Itu yang pertama. Yang kedua, kebetulan Naib Chancellor dan pimpinan universiti pun ada, dan sudah tahu di antara isu yang saya bangkitkan di Selangor, di antara yang menyebabkan saya menegur bekas Menteri Besar adalah masalah UNICEF. Saya kata dengan wang yang ada dan lebihan, saya tidak boleh terima universiti yang dikendali oleh negeri dengan wang yang ada untuk menekan pelajar dengan yuran yang tinggi, malah menghukum pelajar yang tidak boleh bayar yuran untuk tidak boleh menduduki peperiksaan. Saya tidak boleh terima kenyataan itu. Ya. Ini bukan salah pentadbiran universiti. Ini bukan soal pentadbiran universiti, Naib Chancellor. This reflect a policy of the state government. Kalau wang tidak ada, tak apa. Ya, saya berdapat tadi maklumat. Beberapa anak mahasiswa yang tidak mampu membayarkan yuran, yang didenda tiap hari dia lambat bayar yuran, dan kemudian tidak dibenarkan menduduki peperiksaan. Sudah, ini peraturan yang diterima pakai kerana dasar. Saya faham keterbatasan yang ada. Semalam, Yang Muhammad Sudah Azmin Ali, Menteri Besar baru, ada di rumah, dan saya tekankan, saya pagi ini datang ke UNICEF dan saya akan sebut bahawa pelajar kalau sah dia itu miskin, tidak mampu bayar yuran, universiti tidak boleh melarang dia dari menduduki peperiksaan. Menteri Besar setuju. Now, saudara baru faham di antara sebab mengapa. Itu salah satunya. Saya tidak setuju dengan langkah yang dibuat oleh pentadbiran yang lalu, walaupun sahabat saya, sahabat baik saya, sahabat keluarga saya. Tetapi saya kata, apa arti wang yang banyak bila anak kita dinafikan? Ya, mungkin 10 orang, mungkin 15 orang, saya tidak tahu. Tapi saya tidak boleh terima. As a matter of principle. Ya. Jadi saya harap dengan isu ini, sudah mengerti mengapa sedikit perubahan dan penyesuaian itu harus diadakan, dan saya yakin dengan Menteri Besar baru yang kebetulan akan menjadi pengurusi lembaga UNICEF, betul ya, dia akan jadi, saya percaya akan membetulkan kelemahan ini, mengkaji balik soal pendekatan yuran. Yang kaya boleh bayar lah, jangan jadi masalah. Ya. Tetapi pelajar yang tidak mampu, jangan belajar dengan keadaan tertekan. Ya. Saya minta maaf kerana menggunakan forum ekstremisme ini untuk menjelaskan hal ini, kerana saya fikir wajar sudah mengerti di antara sebab. Kerana ini bukan akan dilapor oleh utusan Melayu dan TV3. Ya. Tetapi ini di antara alasan, kerana saya dengar dan tiap ucapan, di antara lain bila kita sebut langkah kajang, itu dia. Langkah kajang ialah menyokong apa-apa yang baik yang dilakukan oleh Tan Sri Khalid,
Ya, terima kasih kepada dia, menghargai pengurusan ekonomi yang cekap, tetapi harus mengangkat supaya lebih menunjukkan kepedulian terhadap derita rakyat. Ya. Dan derita rakyat itu termasuk anak mahasiswa UNISEL yang tak mampu bayar yuran. Ya. Kalau mampu tak bayar, itu boleh universiti hukum. Soal lain. Ya. Ini yang harus saya tekankan. Jadi saya ucap terima kasih. Ingat, teks wajib itu, dan saya percaya rakan-rakan beberapa profesor di universiti boleh bantu untuk tolong menyebarkan adabul ikhtilaf fil Islam, ethics of disagreement in Islam. Karena kita berbeza pendapat ni dalam politik, kalau beza pendapat tu dah musuh tu dah. Kalau setuju, naik jadi Tan Sri. Tak setuju, masuk penjara Sungai Buloh. Ini bukan ethics of disagreement yang gini. Ya. Ini cuma sosok kecil bagaimana dia menunjukkan ya, tidak ada tidak ada sikap tasamuh, tolerance dalam isu, apatah lagi dalam isu agama. Begitu juga. Ya. Ini maka saya ingin tekankan, tak kira lah saudara jual bagaimana, mesti ada keinginan untuk mendalami ilmu. Islam itu tidak tertegak dengan slogan. Islam itu tertegak dengan tradisi ilmu yang kuat. Salahuddin Al-Ayyubi itu adalah pejuang panglima pemimpin besar dalam sejarah Islam. Dia tidak muncul kerana kekuatan ketenteraan sahaja. Dia muncul kerana puluhan tahun sebelum itu dia letakkan asas dan tradisi ilmu yang cukup kuat di Baghdad dalam peradaban Islam yang memungkinkan muncul orang yang menunjukkan lebih langsung. Hebat kita itu bukan kerana kita menunjukkan kita itu keras terhadap sesama Islam atau keras terhadap orang Kristian atau orang Buddhis atau Hindu. Hebat kita itu kerana kita berlapang dada, kita lebih ada kebijaksanaan dan lebih cuba menghormati hak semua, seperti mana message rahmatan lil alamin, seperti mana tasamuh yang harus ada di kalangan kita. Saya nak simpulkan hanya dengan satu tema yang semalam diingatkan kepada saya. Ya. Dalam perbincangan Syekh Yahya Ibrahim dan Syekh Nuruddin Lemu semalam, kita kata, dalam memerangi ekstremisme, dalam mendidik anak-anak mahasiswa, dalam bicarakan tentang pertikaian politik atau apa isu juga, dia tidak boleh lari daripada semangat love and compassion, rahmah yang terasnya dari hadis Nabi Muhammad SAW, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Kita tegangkan ini kerana kita menunjukkan semangat keprihatinan, kepedulian, kasih sayang terhadap yang di bumi. Kerana kalau kita tunjukkan kasih sayang kepada keluarga kita, kepada masyarakat kita, kepada orang Islam, kepada orang Kristian dan Buddhis dan Hindu, atas semangat kasih sayang ini, irhamu man fil ard, kepada binatang dan haiwan, kepada pohon-pohon dan kepada bumi, yarhamkum man fis sama, nescaya yang di langit akan mencurahkan kasih sayang kepada kita. Kita bukan boleh berjuang dengan kebencian dan mencela orang. Kita berjuang, bergerak dan belajar dan berdakwah dengan harapan ada perubahan ke arah kebaikan dengan semangat kasih sayang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, mantan Penasihat Ekonomi Selangor dan juga mantan Timbalan Perdana Menteri.